Hari ini, dengan khutbah bertajuk Tuhan akan menghukum bumi, mari kita ambil masa untuk mempelajari ramalan buku Yesaya dan memeriksa sebab seluruh dunia akan dihakimi oleh Tuhan. Mari kita lihat buku Yesaya bab 24 ayat 1. Sesungguhnya, Tuhan akan menanduskan bumi dan akan menghancurkannya, akan membalikkan permukaannya dan akan menyerahkan penduduknya. Maka seperti nasib rakyat, demikianlah nasib imam. Seperti nasib hamba laki-laki, demikianlah nasib tuannya. Seperti hamba nasib perempuan, demikianlah nasib nyonyanya. Seperti nasib pembeli, demikianlah nasib penjual. Seperti nasib peminjam, demikianlah nasib yang meminjamkan. Seperti nasib orang yang berhutang, demikianlah nasib orang yang berpiutang. Bumi akan bagaimana? Ditanduskan setandus-tandusnya dan akan dijarah sehabis-habisnya, sebab Tuhanlah yang mengucapkan firman ini. Bukan kita manusia yang berkata, bumi akan ditanduskan. Tetapi Tuhan sendirilah yang berfirman. Ayat 4, bumi berkabung dan layu, jadunya merana dan layu. Langit dan bumi merana bersama. Bumi cemar karena penduduknya. Sebab mereka buat apa dengan undang-undang? Melanggar undang-undang, mengubah ketetapan, dan mengingkari perjanjian abadi. Ayat 6, sebab itu sumpah serapah akan memakan bumi, dan penduduknya akan mendapat hukuman. Sebab itu penduduk bumi akan hangus lenyap, dan manusia akan tinggal sedikit. Air anggur tidak menggirangkan lagi, pohon anggur merana, dan semua orang yang bersuka hati mengeluh. Kegirangan suara rebana sudah berhenti, keramaian orang-orang yang beria-ria sudah diam, dan kegirangan suara kecapi sudah berhenti. Dalam ayat 11, kegirangan dikatakan sudah hilang. Dalam ayat 13, tertulis bahwa hal-hal ini akan terjadi di atas bumi dan di tengah-tengah bangsa-bangsa. Isi utama dalam buku Yesaya bab 24 ialah bumi akan dihukum oleh Tuhan. Kita perlu memahami sebabnya. Kita manusia semua ialah roh yang berdosa, yang diusir dari syurga ke bumi, yaitu kota perlindungan. Tuhan telah memberikan roh yang berdosa peluang untuk bertaubat. Semua peraturan, ketetapan, dan hukum Tuhan mengandungi pengampunan dosa. Namun mereka melanggar undang-undang dan ketetapan, yaitu tidak mentaatinya. Jadi sudah tentu, apakah akibatnya? Tuhan memberikan peluang pengampunan kepada pendosa yang melakukan dosa besar yang tidak dapat diampunkan melalui hukum perjanjian baru. Namun, manusia di bumi menolak. Dan musuh, yaitu iblis, membuat apa? Ia mengubah waktu dan hukum Tuhan dengan licik, agar manusia di bumi tidak dapat mematuhinya. Jadi, Tuhan terus menghantar nabi-nabi pada setiap zaman untuk membuat mereka bertaubat dan berusaha banyak untuk menyelamatkan mereka. Namun, itu tidak berhasil. Jadi dia sendiri membuat apa pada akhir zaman? Malaikat pun tidak dapat, nabi pun tidak dapat. Jadi, Tuhan sendiri datang ke bumi ini pada akhir zaman untuk mengajar secara langsung. Dia berkata kepada semua manusia, barang siapa haus secara rohani, datanglah kepadaku dan minum. Zaman Roh Kudus apabila roh dan pengantin perempuan memanggil, boleh dikatakan ialah masa peluang yang terakhir. Demi keselamatan manusia, Tuhan menggunakan korban binatang pada zaman Bapa. Pada zaman Perjanjian Baru, Dia sendiri datang ke bumi dan memberitakan perjanjian baru selama 3 tahun pada kedatangan pertama dan 37 tahun pada kedatangan kedua. Tiada peluang lagi jika dunia ini masih tidak bertaubat. Tuhan memberi mereka peluang pada zaman Bapa dan pada zaman Anak.
Pada zaman Roh Kudus, Tuhan memberikan peluang yang terakhir. Jika kita juga menolak, apakah yang akan terjadi pada bumi? Bumi akan ditanduskan, dijarah habis, dibalikkan dan dirosakkan. Perkara seperti ini pasti akan berlaku. Tuhan kita adalah penuh kasih. Bukankah Dia lambat marah? Dia lambat marah untuk menyempurnakan pertobatan manusia di bumi. Dia menetapkan pelbagai cara dan bahkan datang secara pribadi. Dia menciptakan ajaran Sodom dan Gomora serta Nuh dan membuka jalan untuk pengampunan dosa. Namun manusia tidak menerima. Jadi, bumi akan dihukum, ditanduskan, dan dibalikkan. Jika kita melihat perkara ini secara ringkas, kita akan senang salah faham dan berfikir, Tuhan tidak berbelas kasihan. Sebenarnya, Tuhan betul-betul lambat marah. Namun, penduduk bumi ini memberontak. Mereka menghina ketetapan, peraturan, dan hukum Tuhan. Mereka mudah mengatakan perkataan kasar seperti, lebih baik aku tak percaya daripada ikut hukum Tuhan. Jadi, mereka tiada lagi peluang. Tuhan menantikan manusia pada zaman Bapa dan zaman Anak. Mereka berpaling sampai pada zaman Roh Kudus pun. Jadi Tuhan tidak dapat lagi memberikan rahmat. Ini kerana Tuhan mahu anak-anaknya yang bertobat untuk kembali ke syurga secepat mungkin. Mungkin orang yang tidak memahami kehendak berkata, adakah Tuhan membuat seperti ini hanya kerana kita tidak mengikut hukumnya? Bukankah kita malaikat yang melakukan dosa yang tidak dapat diampunkan di syurga dan dibuang ke bumi ini, yaitu kota perlindungan? Tuhan sentiasa menghantar mesej untuk menunjukkan betapa Dia mengasihi kita. Sebab itulah Dia berkata, untuk diampunkan dosa, kamu harus ikut jalan ini. Inilah sebabnya perintah dan hukum yang Tuhan berikan kepada kita sangat penting. Ini bukanlah sesuatu yang harus kita lakukan dengan berat hati, bawah berat keagungannya, hanya kerana itu ialah titah Tuhan. Haruskah aku pergi ke gereja pada hari Sabat? Mood aku kurang baik hari ini. Haruskah aku pergi? Jika ada orang yang seperti itu, mereka harus fikirkan hal ini yang telah diteruskan dari syurga. Mereka perlu memahami mengapa Tuhan begini menekankan hukum. Ada tertulis bahawa bumi akan ditanduskan, hancur luluh, dan dibalikkan. Dalam buku 1 Yohanes bab 4 tertulis, Tuhan adalah kasih. Tuhan tidak teragak-agak untuk mengalami banyak kesukaran dan penderitaan. Bahkan menumpahkan darahnya di atas salib untuk anak-anaknya, meskipun dia tidak berdosa. Mengapa Tuhan pengasih memberikan ramalan yang serius dalam buku Yesaya bab 24? Kalian, perintah Tuhan bukanlah hanya tentang marilah pergi kerana Sabtu ialah hari Sabat. Dalamnya ada kehendak Tuhan yang mendalam. Jadi orang yang tidak mematuhi perintah Tuhan sebenarnya menolak semua rahmat yang Tuhan berikan. Dalam erti kata lain, Tuhan tidak perlu memperhatikan kita yang telah berdosa di syurga dan dibuang ke bumi. Namun, Dia mengasihani kita, turun ke bumi, memakai kemah badan, dan terus memberitakan mesej keselamatan, bukan? Tuhan sudah melakukan segala yang Dia mampu. Dalam Alkitab, Ia hanya direkodkan sebagai hukum, ketetapan, peraturan, dan perintah. Namun, dalamnya mengandungi kasih dan belas kasihan Tuhan yang betul-betul tidak terbatas. Namun, manusia asyik menolak. Katakan Anda ada makanan yang lazat dan ingin berkongsi dengan jiran. Dengan niat yang baik, Anda berkata, "Cubalah ini." Tapi dia menjawab, "Tidak mahu." Kemudian,
Anda minta mereka sekali lagi, tapi mereka masih menolak. Kalian, apakah yang akan Anda buat jika Anda asyik ditolak? Adakah Anda ingin berkongsi lagi? Itu pun sama dengan Tuhan kita. Selama bertahun-tahun, Tuhan menghantar para nabi dan menubuhkan sistem dengan berfikir, kaedah yang manakah lebih baik agar mereka berpeluang untuk bertaubat. Akhirnya, dia mengorbankan dirinya di atas salib, bukan? Melalui darahnya yang berharga yang ditumpahkan di sana, dia menciptakan jalan perjanjian baru agar manusia dapat kembali ke syurga. Namun, tiada jalan lain lagi jika mereka masih tidak menerima. Sebab itu, sumpah serapah akan memakan bumi dan penduduknya akan mendapat hukuman. Bagaimanakah kita tahu bahawa mereka enggan menerima rahmat Tuhan? Melalui tindakan mereka, mereka melanggar hukum dan ketetapan Tuhan, mengabaikan peraturan dan Tauratnya. Semua orang kecuali umat Sion membuat seperti itu. Sebab itulah ada tertulis bahawa keselamatan dan kehidupan kekal berada di Sion, bukan? Tuhan berkata, jika kamu umatku, cepat masuklah ke Sion. Orang yang tidak memasuki Sion, semuanya menandakan satu perkara. Mereka menolak kehendak baik Tuhan. Oleh itu, mereka akan dihakimi dan dihukum kerana dosa asal mereka. Apabila kita melihat banyak perkara yang berlaku di sekeliling seperti perang, bencana alam, dan gempa bumi, kita dapat faham bahawa kita harus pergi serta mengajar mereka perintah, ketetapan, peraturan, dan hukum Tuhan, bukan? Kita harus rajin pergi menginjil dan mengajar. Manusia harus datang kepada Tuhan dengan hati syukur dan berkata, inilah cara kita dapat diampuni dosa. Namun, mereka menolak dan berkata, tidak ada masa. Syaitan membuat pendosa syurgawi yang dilemparkan ke bumi ini menolak mesej pengampunan dosa. Dia mengubah waktu dan hukum dengan licik, menjadikannya benda biasa. Mengikuti jalan rahmat pengampunan dosa yang diberikan Tuhan ialah cara yang terbaik untuk hidup di bumi ini. Mengapakah perkataan hukum dan perjanjian abadi berulang kali muncul? Semua ini ialah peluang istimewa kepada manusia yang melakukan dosa yang harus dihukum mati di syurga agar diampun. Namun, kerana mereka berkata, aku tak ikut, aku terlalu sibuk dengan hal lain, perbuatan ini betapa menentang niat baik Tuhan. Kita betul-betul tidak dapat membayar dosa yang kita buat di syurga dengan apa-apapun di dunia ini. Jadi, orang yang bertaubat harus cepat datang dan berkata, aku bertaubat, ampunilah aku, ketika roh dan pengantin perempuan memanggil, menghormati, serta mematuhi ketetapan, peraturan, dan hukum perjanjian baru. Mari kita pergi ke buku Roma bab 6. Bab 6 ayat 18 tertulis, kamu telah dimerdekakan dari dosa dan menjadi hamba kebenaran. Dimerdekakan daripada dosa bermaksud dosa diampunkan, bukan? Tuhan yang mengampuni dosa kita berkata apa dalam ayat 17? Tetapi syukurlah kepada Tuhan. Nampaknya sekaranglah masa untuk kita memahami dengan betul aspek asas dunia rohani kita dan menyedari bahawa hari Sabat adalah lebih penting daripada apa-apa pun di dunia. Kita tidak perlu menimbang perkara dunia dengan perkara Tuhan. Meletakkannya di atas neraca sudah pun menghina Tuhan. Buku Roma bab 6 ayat 23 tertulis, sebab upah dosa ialah maut. Upah dosa boleh difahami sebagai akibat dosa. Apa dosa kita pun, apakah akibatnya?
kita perlu bayar dosa kita dengan kematian. Adakah orang dihukum mati hanya karena melanggar undang-undang jalan raya? Ia dipanggil salah laku. Contohnya, seseorang membuang rokok di tepi jalan. Adakah mereka akan dihukum mati? Orang seperti itu tidak dihukum mati. Jadi, orang yang dihukum mati bermaksud bahwa dia telah melakukan dosa yang tidak dapat diampuni. Di kampung global kita, masih ada beberapa negara yang masih ada sistem hukuman mati. Hukuman mati dijatuhkan atas jenayah yang sangat keji dan kejam yang sepatutnya wujud di masyarakat, bukan? Dosa yang kita lakukan ialah dosa yang tidak dapat diampunkan. Sebab itulah tertulis, sebab upah dosa ialah maut, tetapi karunia Tuhan bagi kita ialah apa? Hidup yang kekal dalam Kristus Yesus, Tuhan kita. Sebab itulah kehidupan kekal dijanjikan kepada orang yang diampunkan dosa, bukan? Perintah Tuhan bukan sekadar kata-kata, ini penting, ini penting. Janganlah berkata, kita perlu ikut kerana ia tertulis dalam bab ini dan ayat ini di Alkitab. Cubalah kaitkannya dengan perkara syurgawi. Tuhan mengampunkan pendosa yang membuat kejahatan di syurga, bukan hanya dengan firman, aku mengampunkan kamu, tetapi menubuhkan kebenaran dengan kematian, agar kita mengambil bagian dalam darahnya yang berharga, bukan? Walaupun begitu, orang tidak mematuhinya, malah melanggar, mengejek, dan menghina. Jadi mereka tiada peluang lagi. Memandangkan semua perjanjian Tuhan telah dipenuhi dengan pengorbanan, kita tidak boleh meremehkannya atau mengabaikannya. Mari kita lihat buku Yeremia bab 31 ayat 31. Sesungguhnya akan datang waktunya. Demikianlah firman Tuhan, aku akan mengadakan apa? Perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Ayat 32, bukan seperti perjanjian yang telah kuadakan dengan nenek moyang mereka pada waktu aku memegang tangan mereka untuk membawa mereka keluar dari tanah Mesir. Perjanjianku itu telah mereka ingkari, meskipun aku menjadi Tuan yang berkuasa atas mereka. Demikianlah firman Tuhan. Ayat 32 tertulis, mereka mengingkari perjanjianku, bermaksud bahwa mereka tidak mengikut. Tuhan terus memberi kita peluang pada zaman Bapa, zaman Anak, dan zaman Roh Kudus. Ayat 33, tetapi beginilah perjanjian yang kuadakan dengan kaum Israel sesudah waktu itu. Demikianlah firman Tuhan. Aku akan, bagaimana? Menaruh Tauratku dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka aku akan menjadi Tuhan mereka dan mereka akan menjadi umatku. Bagi orang yang sudah menerima jalan pengampunan dosa, di manakah hukum Tuhan? Tuhan akan mengukirnya dalam hati mereka. Mari lihat buku Yesaya bab 51 ayat 7. Dengarkanlah aku, hai kamu yang mengetahui apa yang benar, hai bangsa yang menyimpan apa? Hukumku dalam hatimu. Janganlah takut jika diaibkan oleh manusia. Maksudnya, jalan yang kamu tempuh ialah jalan yang benar. Jadi janganlah takut walaupun orang menghalang kamu. Syurga ialah tempat kita akan hidup selama-lamanya. Dan janganlah terkejut jika dinista oleh mereka. Sebab gengat akan memakan mereka seperti memakan pakaian dan gegat akan memakan mereka seperti memakan kain bulu domba. Tetapi keselamatan yang daripadaku akan tetap untuk selama-lamanya dan kelepasan yang kuberikan akan lanjut dari keturunan kepada keturunan. Bagi orang yang menerima pengampunan dosa daripada Tuhan dan menempuh jalan keselamatan, rahmat ini terpelihara dan kekal, bukan? Jadi, janganlah takut jika diaibkan oleh manusia dan janganlah terkejut jika dinista mereka. Orang yang menerima ketetapan, peraturan, dan hukum Tuhan menjadi makanan singa. Mereka bahkan menjadi lilin manusia dan mati dibakar. Syaitan menggunakan banyak cara kejam untuk menghalang jalan pengampunan dosa.
Namun, orang yang bertelinga untuk mendengar suara Tuhan kembali kepadanya setiap zaman. Akhirnya, untuk memberi anak-anaknya kebenaran pasca perjanjian baru yang disembunyikan selama 1600 tahun sekali lagi, Tuhan menubuhkan gereja dengan nama rasmi Gereja Tuhan pada zaman Roh Kudus. Sebab itulah dia berkata, "Hai kamu yang mengetahui apa yang benar, hai bangsa yang menyimpan hukumku dalam hatimu." Orang itulah umatnya, bukan orang yang hanya berseru Tuhan, Tuhan. Mari kembali ke buku Yeremia bab 31. Jalan yang kita tempuh ialah jalan kebenaran. Jalan benar, jalan ke syurga yang kekal, dan jalan yang dibuat oleh Tuhan, bahkan melalui kematiannya. Jadi, janganlah kita mendengar sesiapa yang cuba menggoda kita dan memutarbalikkan jalan. Mari lihat ayat 34. Dan tidak usah lagi orang mengajar sesama atau mengajar saudaranya dengan mengatakan, "Kenallah Tuhan." Sebab mereka semua, besar kecil, akan mengenal aku. Demikianlah firman Tuhan, sebab aku akan mengampuni apa? Kesalahan mereka. Apakah kesalahan kita? Memang, itu termasuk dosa yang kita buat di bumi ini. Namun, Dia juga akan mengampunkan dosa besar kita di syurga dan tidak lagi mengingat dosa mereka. Apakah perjanjian yang ditubuhkannya untuk tujuan ini? Bukankah perjanjian baru? Sebab itulah buku Yesaya bab 24 tertulis bahwa bumi akan ditanduskan dan dibalikkan kerana mereka langgar perjanjian abadi, perjanjian baru. Maksudnya mereka melanggar perjanjian baru, mereka menghinanya. Mereka adalah seperti jiran yang asyik menolak itu. Kita tidak berasa gembira jika kita memberikannya makanan dengan niat yang baik, tapi dia berkata, "Aku tak makan makanan seperti itu." Bagi pendosa yang membuat dosa yang tidak dapat diampunkan, Tuhan bahkan mengorbankan tubuhnya untuk membuat jalan. Namun, mereka tidak mengendahkannya. Sekarang, tiada cara lain lagi. Mereka akan terpaksa dihakimi oleh Tuhan yang adil. Jadi, apakah yang harus diikut oleh keturunan lain perempuan itu yang di sebelah Tuhan? Mari kita lihat babak itu. Wahyu bab 14. Mari kita lihat ayat 12. Yang penting di sini ialah ketekunan orang-orang kudus yang menuruti apa? Perintah Tuhan dan iman kepada Yesus. Mengapakah ada firman ini? Memandangkan orang ini telah menerima rahmat keselamatan Tuhan dan memahami kerja keras bapa dan ibu yang berkorban untuk pengampunan dosa kita. Perkataan perintah Tuhan selalu mengikut mereka seperti penerang, bukan? Dan ayat 13, "Dan aku mendengar suara dari surga berkata, tuliskan, berbahagialah orang-orang mati yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini. Sungguh, kata Roh, supaya mereka boleh beristirahat dari jerih lelah mereka kerana segala perbuatan mereka menyertai mereka." Perintah Tuhan adalah begitu penting. Jadi kita perlu sentiasa mengutamakan perkara syurgawi. Mari kita lihat buku Wahyu bab 12 ayat 17. Maka marahlah naga, yaitu syaitan, itu kepada perempuan itu, lalu pergi memerangi keturunannya yang lain, yang menuruti apa? Naga yaitu syaitan memarahi perempuan itu. Mereka bermusuhan. Jadi, kita dapat memahami bahawa perempuan itu berada di pihak yang bertentangan dengan syaitan. Maka marahlah naga itu kepada perempuan itu, lalu pergi memerangi keturunannya yang lain. Yang menuruti apa? Hukum-hukum Tuhan dan memiliki kesaksian Yesus. Dalam buku Kejadian bab 3,
Tuhan sudah membuat permusuhan antara syaitan dan perempuan itu, yaitu Hawa. Tuhan berkata, "Aku akan mengadakan permusuhan antara engkau dan perempuan ini, antara keturunanmu dan keturunannya. Keturunannya akan meremukkan kepalamu, dan engkau akan meremukkan tumitnya." Oleh itu, kita dapat memahami bahwa hanya orang yang mengikut perintah Tuhan ialah orang yang berada di pihak seberang syaitan melalui buku Wahyu bab 12 ayat 17, bukan? Bukankah tertulis bahawa naga itu berdiri di pantai laut untuk memerangi perempuan itu? Kalau begitu, menurut ramalan dalam buku Kejadian bab 3, bukankah perempuan yang menentang naga itu ialah ibu syurgawi yang diramalkan sebagai ibu semua yang hidup? Jadi, ciri-ciri orang yang berpihak kepada ibu ialah mereka yang mengikut perintah Tuhan. Mereka menerima kebenaran pengampunan dosa yang dinyatakan Tuhan dan berkata, "Aku akan kekal panjatkan kesyukuran, kemuliaan serta pujian kepada bapa dan ibu kerana mengampunkan dosaku dan membenarkan aku memasuki syurga dan mengikut dia dengan setia." Inilah satu-satunya orang di bumi ini yang tidak berpihak kepada syaitan. Mereka berdiri di sisi Tuhan. Menurut buku Wahyu bab 13, apakah yang berlaku kepada yang lain? Seluruh dunia hairan, lalu mengikut binatang itu. Dalam erti kata lain, mereka ialah orang yang tidak menerima perintah Tuhan. Mereka tidak ikut hukum Tuhan. Mereka lah orang yang enggan menerima perjanjian baru. Apabila Tuhan datang ke bumi ini untuk memberikan hukum perjanjian baru, bukankah Dia berkata dengan jelas, "Ini diserahkan bagi kamu"? Mari kita lihat ayat 7 dalam buku Lukas bab 22. Buku Lukas bab 22 ayat 7. "Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, yaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, 'Pergilah, persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita, supaya kita makan.' Mari pergi ke ayat 14. Ketika tiba saatnya, yaitu masa Paskah, Yesus duduk makan bersama-sama dengan rasul-rasulnya. Katanya kepada mereka, 'Aku sangat rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu, sebelum aku menderita.' Ayat 19. Lalu ia mengambil roti, mengucap syukur, memecah-mecahkannya, dan memberikannya kepada mereka. Katanya, 'Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu.' Bagi siapa? Yesus berkata, 'Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu.' Hasil pengorbanannya di atas salib ialah perjanjian baru. Bukankah itu hukum, ketetapan, peraturan, dan perintah Tuhan? Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Bagaimana? Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Ia berkata, cawan ini adalah apa? Perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi siapa? Kamu. Roti dan air anggur bagi kita. Perjanjian baru ialah hukum perjanjian yang ditubuhkan Tuhan untuk pendosa yang berdosa di syurga dan dibuang ke bumi ini. Namun, ia telah hilang pada zaman kegelapan. Jadi menurut buku Mika bab 4, apakah yang dia lakukan pada akhir zaman? Kerana tiada satupun reformasi kebenaran dicapai melalui reformasi agama, dia datang buat kali kedua untuk orang yang menantikannya. Ini kerana tanpa kedatangannya, kita tidak dapat menerima pengampunan dosa. Jadi, dia datang ke bumi ini buat kali kedua dan mengajar manusia jalan-jalannya. Secara langsung seperti ramalan buku Mika bab 4. Tuhan kita membimbing jalan Injil ini dan tanpa mengira segala kesukaran dan penderitaan. Hukum yang diberikannya lebih berharga dan bernilai daripada 1000 keping emas. Tanpa hukum, kita sama sekali tiada cara untuk kembali ke syurga. Bumi akan ditanduskan dan diterbalikkan. Akhirnya, penduduknya akan terpaksa pergi ke tempat hukuman.
untuk menderita selama-lamanya. Karena Bapa dan Ibu telah datang lagi serta berkata, marilah, semua ahli keluarga Sion kita di seluruh dunia dapat berada di sini pada hari ini. Marilah kita pahatkan dalam hati kita pasca perjanjian baru, yaitu hukum kehidupan sampai akhir. Bukan hanya pasca, hari Sabat, peraturan persepuluhan, dan semua peraturan lain pun sama. Peraturan untuk dibaptis dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, serta peraturan bertudung semasa ibadah. Tuhan tidak menumbuhkannya dengan sia-sia, jadi kita harus sentiasa memikirkan Tuhan dulu. Marilah kita fahami dengan betul dari mana kita datang dan kemana kita akan pergi. Kehidupan kita ialah kehidupan yang paling normal jika dilihat dari dunia rohani. Orang di dunia terus berpaling daripada rahmat yang dikurniakan Tuhan. Jadi Tuhan sangat sedih. Walaupun Dia membuktikan dan menyatakan kasih-Nya sampai ambang kematian, mereka pun tidak terima. Sebab itulah Dia berkata dalam buku Matius bab 7, "Nyala kamu dari sini, hai kamu yang mungkar. Dengan namamu, kami mengusir roh-roh iblis, memainkan peranan nabi, dan melakukan banyak mukjizat. Namun Yesus akan berkata, Aku tidak pernah mengenal kamu." Ini karena umat Tuhan ditakdirkan untuk berjalan di jalan pengorbanan dan pengampunan dosa yang ditubuhkan Tuhan. Bilakah kamu pergi menyambut hari Sabat? Pernahkah kamu menyambut Paskah? Tuhan ialah kasih. Sifat semula jadinya ialah kasih. Jadi Dia mengurniakan kasih berlimpahan kepada manusia, namun mereka enggan bertaubat. Apakah yang harus dilakukan apabila orang seperti itu diadili di mahkamah surgawi? Oleh itu, kita harus ikut semua peraturan, ketetapan, hukum, serta ajaran Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu. Mari kita bermuhasabah diri sendiri sekali lagi dan mengingati bahwa semua ini ialah proses untuk kita teruskan jalan pengampunan dosa. Kita perlu menyusun semula segala-galanya. Kita harus baik-baik merenungkan firman Tuhan sebagai keturunan lain perempuan itu, mematuhi perintah Tuhan sampai akhir, dan mengajarkan kepada seluruh dunia. Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa, dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Kita harus mengajar apa yang Tuhan perintahkan, bukan ajaran kita sendiri. Saya berharap Anda akan baik-baik mengajarkan apa yang Tuhan perintahkan, dan membimbing dunia untuk menempuh jalan ini bersama-sama. Saya memanjatkan kesyukuran, pujian, dan kemuliaan abadi kepada Tuhan Elohim yang mengurniakan kita rahmat pengampunan dosa yang besar. Terima kasih kepada Bapa dan Ibu. God bless you.